yang macam manakah yang dikira membenci sunnah? Adakah tidak minat belajar atau malas mengamalkan sunnah? Tuan-tuan sekalian, nak sebut benci sunnah ni, kita nak kena berhati-hati. Kan? Kita nak kena berhati-hati. Sebab dia ada dua idea. Yang pertama, tidak minat belajar, satu. Yang keduanya, malas mengamalkan sunnah. Malas mengamalkan sunnah, tuan-tuan sekalian. Kita nak kata benci tu, kita kena berhati-hati. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab pernah berlaku kepada Abdullah yang dikenali sebagai Himar, yang disebut dalam Sahih Bukhari. Abdullah ni, tuan-tuan sekalian, ataupun lebih dikenali sebagai Himar, keldai. Dia ni sahabat Nabi. Dia suka menggembirakan Nabi. Tapi dia ada satu perangai yang tak elok. Dia suka minum alkohol, minuman keras, minuman yang memabukkan, khamar, al-khamru. Jadi satu hari sahabat bawa dia jumpa dengan Nabi untuk dirotan sebab dia mabuk lagi. Dia ni bagus sebab dia suka buat jenaka sehingga Nabi tertawa dan Nabi suka kepada Abdullah. Tiba-tiba masa dia dirotan, kan, hukuman hudud tu, dia dirotan, ada sahabat-sahabat yang mencela Abdullah. Bila Abdullah dicela, tuan-tuan sekalian, dikutuk oleh para sahabat, Nabi melarang para sahabat daripada mencela Abdullah. Dan Nabi kata, aku mengetahui bahawa beliau sangat cintakan kepada Allah dan Rasul. Tengok. Sangat cintakan kepada Allah dan Rasul. Walaupun dia buat satu kesalahan besar, tapi kita nak kata dia benci kepada Nabi, benci kepada sunnah, yang tu kita nak kena berhati-hati. Dia ada beberapa perkara lah yang kita nak kena ambil kira. Walau bagaimanapun, kalau seseorang itu dia benar-benar sayang kepada Nabi, berdasarkan kepada ayat yang saya baca di awal tadi, kan, apa dia? In kuntum tuhibbunallah, kalau dia sayang kepada Allah, fattabi'uni, ikutlah aku. Dia kena ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, nescaya dia dikasihi oleh Allah. Maknanya kalau kita nak ikut Nabi, cara dia tidak ada cara yang lain, kita kena belajar berkenaan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.